Shanghai Port dilihat sudah bersedia untuk mempamerkan kehebatan mereka di pentas Asia tanpa gentar menghadapi lawan dari Malaysia, iaitu Johor Darul Takzim. Pemain pertahanan Shanghai Port, Zhang Lingpeng, dengan yakin menyatakan pasukannya akan mudah menundukkan Johor Darul Takzim, JDT, dalam aksi malam ini. Pemain pertahanan Shanghai Port, Zhang Lingpeng, meluahkan rasa tidak sabar untuk membantu pasukannya mencatat kemenangan dalam aksi pertama Liga Juara-Juara Asia, ACL, apabila berdepan Johor Darul Takzim, JDT, malam ini. Dalam sidang media pra-perlawanan, pemain berusia 35 tahun itu melahirkan keterujaannya beraksi di pentas tertinggi Asia, sambil menegaskan bahawa rakan sepasukannya juga berkongsi semangat yang sama. Beliau yakin bahawa Shanghai Port mampu memanfaatkan peluang ini untuk membuktikan kemampuan sebenar mereka di peringkat antarabangsa. Perlawanan ini merupakan cabaran baru buat kami, tahun ini, di bawah kepimpinan Ketua Jurulatih, kami telah menunjukkan banyak perubahan dan kemajuan, saya percaya semua orang akan memberikan yang terbaik, kata Zhang Lingpeng. Pemain pertahanan Shanghai Port itu juga menekankan bahawa pertandingan di peringkat Asia ini penting untuk meningkatkan kualiti pasukan ke tahap yang lebih tinggi. Beliau berharap rakan sepasukan dapat menampilkan aksi bertenaga dan berada dalam keadaan terbaik ketika berdepan JDT. Shanghai Port kini bersedia untuk menghadapi cabaran daripada pasukan gergasi Malaysia dan Zhang Lingpeng yakin pasukannya akan tampil dengan aksi penuh semangat.